Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Pakatan Rakyat amat mementingkan kesihatan rakyat kerana rakyat yang sihat akan meningkatkan produktiviti dalam negara kita. Sebab itu kami Pakatan Rakyat menolak setegas-tegasnya hasrat Barisan Nasional dan UMNO ingin mengenakan cukai kesihatan kepada rakyat kita seperti dalam cadangan One Care yang telah dikemukakan kepada rakyat. Kami amat memahami perasaan rakyat dan keadaan rakyat yang kini memang dibebankan dengan berbagai cukai dan kos hidup yang semakin meningkat. Apabila ditambah lagi dengan cukai kesihatan, pastinya rakyat akan menderita. Saya menyeru kepada seluruh rakyat untuk menolak UMNO dan Barisan Nasional dan memilih Pakatan Rakyat yang akan menyediakan perkhidmatan percuma kepada rakyat tanpa mengenakan sebarang cukai kesihatan.